larinya. Sini, betek yang mainin sini. Betek yang mainin, betek yang mainin. Iya, betek yang main di sini. Betek yang mainin. Dia kejar sama dia. Nanti Zuraidin. Oh. Ini lihat dia. Ini lihat dia, lihat ini. Ini lihat dia. Ha. Dia jangka-jangka. Lihat mama ni, lihat mama ni. Tangannya awas. Tenang. Main di siang ya. Tahu tangannya. Ayo terbang juga enggak, duduklah kita di rumah. Sabek dulu, ulang leh. Ah, lari dia sudah. Sini, Petek panggil lagi. Petek panggil lagi sini. Tunggu dulu. Bola kawat pelihara dah. Naturang kepayang naturanya tambah anak kecil dah. Atal langkahnya ke situ. Jadi kejar juga Azura tu. Jadi kejarnya. Tak pukul-pukul Pak. Tak boleh gitu. Hah? Apa? Mau kemana? Sudah lagi sini. Kasih headset dah, Maitek lo. Kasih headset Maitek. Ini Maitek. Kasih headset Maitek lo. Ya, siap.